Demak eh. Kemana je juga. Nak cuba pulang ke mana? Tak mau kerja ke mana? Siang malam cuba kerja. Kerja apa lah nak macam ni turun? Dah, jangan matai juga. Lepas ni kerja ha. Kerja ni nak tentu arah. Kerja nak belok-belok. Macam ni tu dia bayar ni macam mana kau dia? Kerja. Antau kare. Kosa dua banyak? Antau lah dia pulang ke mama dia. Iyalah, dapur ya dah. Jangan dua bayar lah kau. Lalu lirin lah.